Itulah tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tanya saya dari segi dakwah, Cina nak sembah orang Islam, sembahlah. Dengan sembah tu dia kena nombor. Tuan-tuan tahu tak? Itu yang disebutkan menurun itu dalam istilah kita tiao tang lah. Dia apa tu? Bila dia menurun, keluar nombor tu. Dia tikam esok kena. Kena tu, dah dia kata orang Melayu ni bawa ong. Dakwah lah tu. Tuan-tuan, dakwah pada orang Cina ni mudah saja. Sebab orang Cina ni tak ada agama. Buddhist is not religion. Buddhist is a belief. Taoism is a belief. Confucianism is a belief. Orang Cina sebenarnya, dia tak ada pegangan agama. Apa Tuhan dia? Ekonomi. Cina bertuhankan kepada wang ringgit, tuan-tuan. Minta maaf cakap ni mungkin agak apa tu? Agak apa tu, kasar sikit. Tetapi orang Cina ni memandang wang. Sebab itu, kalau orang Melayu boleh tunjuk, dialah pakar ekonomi, dialah ahli perniagaan. Orang Arab boleh tunjuk mereka hebat, negara dia maju. Saya rasa Cina akan tabik kita. Tapi orang Cina punya persepsi pada Melayu ni sebab saya tak tahulah tuan-tuan, sebab tuan-tuan tak dapat tunjuk contoh yang baik. Orang Arab sesama mereka bergaduh. Negara mereka nak buat jam pun tak boleh. Nak buat kepiah pada made from India ni. Jubah daripada Pakistan. Betul tak tuan-tuan? Ini semua orang bagi ni. Ini Daniel Tang bagi. Kepiah ni saudara Cina kita yang bagi. Saya pakai belaka, dia bagi. Sebab itu saya nampak macam Arab hari ni. Bukan? Tak, saya nak sebut tuan-tuan ni. Kalau orang Islam ni boleh tunjuk contoh yang baik, mereka antara golongan yang kaya dan sebagainya, saya fikir Cina akan memandang tinggi pada kita. Kita boleh ubah persepsi Melayu tu. Huana Kiao Tao. You tahu tak? Persepsi orang Cina pada Melayu ni, dia agak negatif lah. Huana Kiao Tao. Kiao Tao tu orang korek tanah. Jawi lagi negatif. Tau Gedi. Tulisan Jawi itu dia sebut sebagai tulisan Tau Gedi. Tauge itu toge ya, toge. Persepsi dia dah daripada dulu lagi negatif. Lepas itu bila masalah orang-orang Islam ni, sesama mereka bergaduh, tak ada yang, dah tuan-tuan, masalah dadah pun dia dan sebagainya, persepsi itu makin negatif. Sebab itu dia jadi payah, tuan-tuan ni. Sebab itu cara mudah nak tarik orang ni, orang Melayu mesti mengangkat, umat Islam mesti mengangkat image dia, ya, jadi sebuah negara yang maju. Sebab itu tuan-tuan tengok, orang Cina pandang tinggi pada orang putih tau. Sebab itu secara automatik tuan-tuan, bilangan Cina yang masuk Kristian lebih ramai daripada masuk Islam. Dan kalau tuan-tuan tanya saya, setiap keluarga orang Cina ada seorang yang akan masuk Kristian. Sebab mereka memandang tinggi pada Ang Mo. Ang Mo ni bulu merah ha? Ang Mo Kio. Ang Mo Kio tu tomato. Saya nak sebut tuan-tuan, jangan marah ya saudara Melayu kita. Saya pun saudara kita dari Sabahan, Sarawakian. Saya rasa terkilan forum hari ini. Sepatutnya tuan-tuan panggil juga wakil daripada Sabahan, Sarawakian. Sebab ramai saya jumpa tadi ni bergambar dengan saya dan sebagainya kan. Dakwah kepada Bumi Putra dan sebagainya. Kesian dia tu. Saya takut saudara jangan rasa kecil hati tau. Next round lah kita buat kan. Dan saya nak sebut tuan-tuan, kenapa orang Cina lebih mudah masuk Kristian? Sebab imej orang putih itu, imej Ang Mo itu lebih tinggi dipandang itu. Sebab itu dia mudah apa tu masuk Kristian. Bukan dia tahu Kristian sangat. Tapi imej dia tu dipandang, jangan risau saya nak habis ni apa tu. Saya tak sentiasa sedar diri ni tuan-tuan bukan apa tu. Ya. Sebab itu saya mohon apa tu sangat-sangat bagaimana saya dah sebut tadi, orang Cina lebih ramai masuk Kristian daripada masuk Islam. Persentase masuk Islam ni dia statik ya, tidak ada apa tu kan. Tapi berbeza pendapat itu biasa dalam Islam tu, ada orang kena jadi Saidina Umar. Oh tu. Saya ni jenis gitu lah, kasar. Ada orang kena jadi ni Umar juga ni. Yang ini Abu Bakar aku. Kan, apa? Lembut sikit lah. Kami ni jenis agresif tu lah. Orang pijak ekor, pijak jawi sikit, kami tak boleh. Kami melenting. Sebab itu bila saya melenting, bukan saja orang lain kena. Dengan mekma pun saya sapu. Bukan? Sebab you tak mempertahankan apabila Islam diperkecilkan, dihina dan sebagainya. Itu kadang-kadang kena sekali tu. Bukan sangat nak marah. Tapi bila harapkan kami berdua je bercakap, mana boleh? Bukan?
Apa tu kan? Bukan, tuan-tuan. Sebab itu saya rasa kalau tuan-tuan nak pulihkan imej Cina terhadap Islam, imej Islam secara keseluruhan tu. Sebab Cina ni sebab dia tidak berasimilasi dengan orang Melayu tau. Dia cakap Melayu pun tak pandai. Jadi benda tu jadi payah. Ha? Dia dengan sekolah Cina dan sebagainya, proses pencinaan itu berlangsung dalam jangka masa yang panjang sampai ke hari ini, bukan? Jadi bila perkara itu berlaku, persepsi dia susah kita nak kendurkan terhadap Islam. Dia ambil masa lah, tuan-tuan kan. Sebab itu memanglah paling baik satu sekolah supaya kita boleh bercampur dan sebagainya. Tapi dah keadaan jadi macam ini, susah sikit. Dan caranya, tunjukkan imej yang baik. Perbanyakkan orang Melayu ni pada benda yang positif, mereka kaya. Cina ni sangat bertuhankan kepada ekonomi. Once tuan-tuan tunjukkan orang Melayu ramai yang berjaya, tidak banyak melepak, tidak banyak isap dadah dan sebagainya, persepsi orang Cina akan berubah terhadap Islam ini. Tengoklah. Begitu dan dengan orang Arab ni, di mana tempat Islam turun. Kalau orang Arab benar-benar dapat tunjuk contoh yang baik, negara mereka maju, saya yakin tuan-tuan ni, tak lama bersunat dah Cina-Cina tu. Geram dah tu. Kan? Tapi kalau macam ni keadaan dia, bergaduh tak habis, negara tak nampak pun maju, kita pun tak termasuk dalam negara Islam. Tuan-tuan tengok senarai 40 negara terbersih dunia nak sebut ni, walaupun ada kata-kata an-nazofah minal iman, kebersihan itu sebahagian daripada iman, itu kata-kata lah kalaupun bukan hadis, tak 40 ranking negara dunia tak masuk pun satu pun negara Islam. Tuan-tuan nak macam mana? Betul tak tuan-tuan? Kita ambil kebersihan itu sebahagian daripada kehidupan kita. Tapi negara kita, negara Islam tidak bersih. Panjang nak cukup. Okay.